Selamat Hari Raya yang kedua. Maaf zahir dan batin. So, sekarang kita tengah berjalan ke arah Wildlife Park Caversham. So, kita akan take a spin. Pusing, tengok keadaan sekeliling. Okay, jarak perjalanan masih lagi jauh. So, kita nak bergambar dengan apa sekejap lagi? Kangaroo. Wombat. Koala. Okay, kalau nasib kita baik, koala tak tidur. Betul. Kalau koala tidur, kau yang tak boleh sentuh tau, nanti dia mati. So, disebabkan dah tengah hari, so kita cari kafe dulu sebelum masuk ke dalam wildlife park lah. Okay. So, setuju? Setuju. Okay, nantikan footage seterusnya sekejap lagi. Okay, bye. Bye.